Oke, assalamualaikum, selamat malam. Di hari ini saya berada di tapak pasar malam Cameron Highland ya. Oke. Ini adalah madu ya. Sarang lebah. Siapa-siapa yang tak pernah lihat, siapa-siapa tak pernah rasa, dia boleh datang kat sini. Fresh punya. Okay, ini tak ada campuran apa-apa, memang dipotong segar daripada sarang lebah. Okay, satu botol. Ikut uncle ni harga dia tak jual sebotol, dia jual dua botol. Dua botol, 20. Berapa sebotol ke? Okay, kalau kita ambil sebotol tu RM12, tapi kalau dua, 20. Ha, tengok ya. Anda boleh lihat sendiri ya. Madu yang terdapat pada sarang lebah ni. Ini sesuai untuk kanak-kanak, dewasa dan semua sajalah. Okay, jadi kepada penggemar-penggemar madu, anda boleh datang sendiri lah dan lihat sendiri macam mana uncle ni buat. Okay, mari ke tapak pasar malam Cameron Highland. Sudah tuang madu. Oh, madu boleh tuang. Madu asli, original.